bahagian 3. Akak, kita orang dah balik. Hah? Betuah punya budak. Kotornya. Dagu lebam tu kenapa? Jatuh masa main tadi. Dah, pergi mandi. Nanti akak letak ubat. Gigi kau dah tercabut ke belum? Belum. Tapi kan... Tunggu, lebih. Dah nak tercabut. Geramnya. Akak ni. Apa bajilah akak cabut. Bolehlah, bolehlah. Tangan! Nanti kau. Cabut je lagi gitu. Bukan sakit pun. Penakut? Opa, tengok kak ni. Hish, korang ni. Opah nak tengok TV pun tak senang. Hai, Ipin. Sini, opah tengok. Ini dah nak tercabut. Esok kita pergi klinik. Biar doktor cabut. Takut. Cabut gigi sakit. Tak sakit. Opah tahu. Betul. Kan tadi Mak Il cakap tak sakit? Kalau tak cabut, nak makan pun susah. Betul kan? Betul, betul, betul. Siapa yang susah? Upin juga yang kena habiskan ayam. Kena habiskan aiskrim. Kena habiskan gula-gula. Sedapnya. Eleh, susahlah sangat. Kau suka kan? Suka sangat. Tak apa, Ipin. Jangan takut. Nanti aku teman. Bangun je. Gigi dah tak ada. Doktor mimpi yang cabutkan. Tak sakit. Banyaklah doktor mimpi. Ni gigi kau. Akak yang cabut. Akak cabut? Ha-ha. Dah lama akak geram. Puas hati. Pandai akak cabut gigi. Tak sakit pun. Kan dah cakap cabut gigi tak sakit. Degil. Betul. Dah. Duduk makan. Jom. Yeay, dah boleh.
Baru satu gigi kan? Kau ada 19 lagi. Kau ada 20. Tak sabar Kak nak cabut. Habislah kita. Rose, dah. Pergi goreng ayam banyak-banyak. Ya. Yeah.